dinner for tonight. Nasi goreng tadi ada lebih, and then apa eh? Kentang goreng. Macam fries. Yeah. Let's makan. Sambil tengok ATEEZ. Yay. In love with the R. I'm the R. So start next week and the other week, which is week 7 and week 8. Dah start ada test banyak gila. So let's study. Fighting. Sebagai orang yang tak suka membaca, sangatlah penat dapat subjek teori yang memang kena baca. Amutin. Fighting. So today makan telur dadar je sebab malas nak masak. Sebab tadi macam banyak hal, company intern call, banyak hal, so malas nak masak, dah lambat dan dah lapar, so makan telur dadar je and sambung song joy kajak. Okay, so today is Kino Comeback Day and the premiere will start in 2 minutes. Tak sabar! Ah. Oh, in 60 seconds. Let's go! Why you broke my heart? My god. Wow. Wah, sumpah lagu the best. Tapi ni aku stress sebab dia 2 minit je. Nampak tak? Mana? 2 minit 2 saat ni. Tak cukup tau. Tapi apa pun best. Yes. So let's watch YouTube and Pepero. Sedap gila lah white cookie, which is cookie and cream lah, my favorite. Kacak. So ni tonight's dinner. Apa nama dia? Roti telur dengan carrot rebus. Usually parents akan risau kalau anak dia duduk jauh, so tak makan ke. Tapi my parents and family tak payah nak risau sebab I really eat very well. Like
I eat too much, I think. Yeah, let's makan. Next week ada quiz untuk FAR, Financial Accounting. So, yeah. Kaca. I don't know why, kenapa tiba-tiba ada semut dekat sini. Macam, itulah banyak. Nampak tak? Tak nampak. Oh, nampak tak tu? Ish. Itulah tadi tu macam ada. Apa tu? Ada macam serangga yang mati. So, diorang pergi kat situ. Eh. Okay, hari ni pakai tudung sebab company untuk intern nak call, maybe like small interview or something. So sedang menunggu. Menunggu pukul 11 untuk dia call. Why take? A few moments later. I'm done. Dia nervous gila tadi, tapi sebab orang tu dia very macam mana, macam comfortable lah sembangan dia, and dia tanya pun soalan macam simple-simple. Lepas tu dia cakap I speak English very well, like wow, I'm so happy. Maybe thanks to K-pop. Sebab apa? Sebab I talk to my moods and baca subtitle, lyrics, everything in English sebab normally subtitle. So maybe that's one of the reason kot. Tak lah, tapi macam rasa stuttering je tu tak cakap English ni. And dia kata next week dia akan try email untuk placement form. So alhamdulillah dapat tempat intern. Yay! MG. Still dugen-dugen. Bukan dugen. Dugen-dugen lah. Dugen-dugen. Simkung. Risau, ya Allah. Macam laju gila jantung dia. Now let's eat. Annyeong. Sementara tunggu washing machine habis basuh baju, let's masak. So ni sauce untuk, dengar tak? Takut bising sangat lah washing machine. Okay, ni sauce untuk gam jajurim. Potato braise apa benda dalam bahasa Inggeris dia. Tapi gam jajurim baru first time nak buat, tak tahulah sedap ke tak. Let's try. Yeah. Bau macam sedap tapi tak tahulah. So today nasi putih kicap I'm goreng dengan gam jajurim. Mari kita rasa sedap ke tak. Sedap.
nice. Yeah. Yay. Songong. Simple tapi sedap. So sis dah lama tak cuci terus makeup. Yeah. Let's cuci. So kita settle daily mission like always. And yeah, maybe malam nanti baru study, I don't know. Tengoklah. Penat, hari ni penat gila. Pagi tadi interview, lepas tu basuh baju, pergi masak. Tapi at the same time, tak tahulah kenapa tiba-tiba banyak semut kat dalam bilik ni. So macam pergi kemas everything. Dahlah panas, ya Allah, subhanazim. So maybe petang sekejap atau malam baru study balik. Sekarang relax dulu. Ya. Yeah. Okay, so for the last night, kita makan kimchi ramyeon. Yay, sedap gila weh. Oh. Macam betul kimchi jjigae. Ya. Yeah. Yay, dah siap. Tengok Maggi dia. Oh my god, sedapnya. Let's makan. Terlupa nak tunjuk green tea. Dah habis. Dah habis. Dah habis baru teringat. Green tea. Aduh. Okay, so dah lepas makan. Lepas lipat baju. Ya, marilah sambung study. Sebab tengah hari tadi tak study. Sebab penat sangat. Penat sangat. Lepas tu my sister call dari pukul 5:50 kot sampai 7:20. Yeah. So let's study. Sebab hari tu kita pasang yang bawah tu winter candy apple, so hari ni kita pasang lavender vanilla. Pasang sambil study. So tonight is the last night of my 2 days of living alone. And yeah, that's all. Bye bye.